So hari ni kita sambut birthday Amanda. Amanda yang ke 1 tahun. Budaknya tidur. Eh, bukanlah. Waktu tak makan siang. Kita ambil pakej sana ya. Piknik. Happy birthday Amanda. Ah, nak baca ubah. Abang? Birthday abang, jangan buat abang. Ya, happy birthday abang pula. Happy birthday Amanda. Happy jangan birthday Amanda. Mama love you. Happy birthday. Tapi jangan buat abang tahu. Lebih assalamualaikum. Nampak lagi dah. Abang, dapat tak nampak macam tengok kat kakak? Nampak. Okey, okay. Abang dah suruh kakak. Okey, okey. Abang dah suruh kakak. Sibu. Di sini ah. Kalau kakak tak kasih. Untuk dekat tak kasih. Sibu. Sini sini. Okey dah. Mana nampak awak? Awak ada bunga. Saya bunga. Saya ialah plan. Tak payahlah. Kejap, satu, dua, tiga. Happy birthday Amanda. Semoga sihat sokmo. Sihat selalu. Lagi? Masuk panjangkan umur. Lagi? Boleh jadi budak pandai, budak rajin. Dengan yang kacau abang temu kakak. Thank you.
Yep.